Ketua Polis Daerah Kota Star ACP Muhammad Rozi Jidin mengesahkan penemuan seorang bayi yang masih bertali pusat ditinggalkan berhampiran Sekolah Kebangsaan Darul Hikmah Jalan Jelai Alor Star Kedah. Setelah pemeriksaan dilakukan, bayi berkenaan kemudian dibawa ke Hospital Sultanah Bahiyah Alor Star untuk rawatan lanjut. Keadaan bayi itu dilaporkan stabil dan kes disiasat mengikut Seksyen 317 Kanun Keseksaan.